Assalamualaikum dan salam pertanian. Ha, jumpa lagi kita. Lama saya tak buat video. Wah, kebun saya pun jalan lain lah tengok. Ha, ini sebab itu kena pernah kilat kat sini kan. Oh, ni. Ada pokok pisang apa semua sini eh. Habis. Kita kena bom. Tiga pokok kat sini habis. Ha, saya tebang lah. Pokok tu dah mati lah. Jadi saya sulam pokok lain lah sini. Kita buat teres. Teres jalan ni untuk memudahkan saya petik buah sini. Pok. Mana-mana pokok-pokok yang reput isi nipis tu saya buang. Dia sebab berbahaya lah pokok yang reput ni. Takut angin lah. Ni angin di atas bukit ni kita tak sambung angin bawah. Kena jadi ribut tu memang boleh patah pokok. Bahaya kan kita balik. Buat jalan sampai ke bawah ni. Ya, bawah tu curam kan. Nak kutip buah pulutih. Oh, dari sini. Ni kita boleh guna jalan ni. Kita pakai ranger lah. Boleh turun ke bawah tu. Yang ni dah habis musim buah lah. Timbuh tu tak sempat saya nak buat video. Baru sibuk sangat sampai dua kebun saya nak jaga. Tiga kebun sekarang kan. Memang tak sempat nak buat video. Ni yang bawah tu saya sulam lain. Macam ni dalam beberapa bulan lah. Dua bulan ni saya tanam. Tak ada piping, manual siram. Itu dia musim hujan. Ini 2 hari tak hujan eh. Di kawasan bukit ni kalau kita tanam pokok durian ni nak kata kering sangat pun dia jangan buat bawah tanah ni. Dia ada ayak. Oh, dia dah selalu ada ayak kat sini. Itu pun kat situ. Okay, jom. Sini saya buat jalan lagi. Wah, ada 1-2 pokok. Wah, tu tunggu nak buat cantuman lah. Tu je naik tunas baru. Tu biar besar lengan sikit baru kita beri kahwin. Okey, sekarang ni kita nak rawat satu pokok. Pokok dua yang besar. Tu. Ini apa yang masalah dia? Terlebih baja. Pokok yang terlebih baja tu. Bila dia buah dia luruh lah. Dia pecah ni isi lembek yang tak boleh nak makan. Itu pokok tu terlebih baja. Kita kena stop baja dulu. Macam pokok ni. Kita rawat dengan doromai. 3 tahun kena stop baja. Buat terlebih baja. Isi lembek tak langsung tak boleh makan. Sekarang ni lepas musim buah lah. Boleh kita buat doromai. Okey, ini kita buah doromat. Oh, saya tengok pokok durian kampung ni, durian jantung ni, buah dia kecil tau. Saja nak buah baja, pokok dia buah dia besar. Tengok je jatuh. Buah dia pecah, isi lembek langsung tak makan. Makan pakai sudu. Kita stop baja dalam 3 tahun. Kita buah doromat. Nah, ni doromat 25 kilo. Kalau ni aku tak tahu ni kan. Tapi dia tak halus sangat. Macam doromat Thai tu.
dia lebih halus ni, macam ada debu ni, dia kesat sikit. Tapi boleh lah kita cuba. Okay, jom. Ni 25 kilo bubuh semua. Okey, settle. Nampak. Ini 25 kilo. Seloknya 50 kilo tapi kita bor 25 kilo dulu. Lagi 2 bulan 3 bulan ni kita bor ni. Musim hujan ni. Okey. Nampak. Okey, kau tengok video tadi. Kalau pokok durian tu isi elok, jangan kata ibu baja banyak sangat. Sebab dayang kampung ni dia tak perlu banyak baja macam dayang kahwin ni apa semua ni. Isi dah elok. Yang dia kata ibu baja lebih. Ibu baja lebih jadi jatuh pecah. Isi pun lembek. Memang makanan sudu lah. Jadi kalau macam kita pokok kita kena racun kan. Kita semut racun kena. Kita boleh rawat guna doromat juga. Baja pun mau kita stop. Dalam 2 tahun tu kita buat doromat lah kat dia. Dengan buah baju pergi rawat balik. Kesan-kesan asid dengan toksik dengan racun dia. Okay, setakat ni lah video saya. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.